sekarang kita nak pergi tengok Lembang Periuk Kera. Dah ada ke Lembang Periuk Kera? Dah ada ke Lembang Periuk Kera? Ada dah. Lembang Periuk Kera. Satu pieces RM2. Ah, ni periuk kera ni. Ni periuk kera. Set masak ini. Satu RM2. RM2 nak lebih besar-besar lah. Ambil kat mana ni? Ini kita ambil dekat Melaka. Oh, yang Melaka tu dia ambil dekat Pahang. Oh, kita sini tak ada kan? Ah, tak ada dekat sini. Kalau kata kalau yang dekat Cameron tu pun dia punya periuk kera tu lain. Dia bukan macam ni. Bukan dia bukan bentuk macam ni lah. Dia bukan macam besar-besar ni. Periuk kera. Jalan ni je, tepi jalan raya Tapah Road. Okay. Kita teruskan perjalanan.